Kata Abu Hurairah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Allah berfirman Qasam tusallata baini wa baina 'abdi nisfai Aku telah bahagikan dua ya eh, sembahyang yang ditunaikan oleh hamba aku kata Allah aku bagi dua separuh untuk mereka separuh untuk aku Allah kata sembahyang ni eh, kita bagi dua antara aku kata Allah sebagai Tuhan dan antara kamu wahai hamba Maksud bagi dua macam mana? Kita baca Quran dan kita baca Fatihah dalam semayang ni. Antara perkara yang kita kena sedar yang diceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap ayat kita itu ada jawapan daripada Allah. Cuma kita tak dengar lah. Kita tak akan dengar. Siapalah kita ni sebagai manusia biasa Tapi Allah dah beritahu. Semayang kamu tu ada jawapan daripada ku kata Allah. Hadis kursi ni dalam sahih muslim. Bila kita baca Alhamdulillah ya rabbil alamin. Allah jawab, hamidani 'abdi. Hamba aku puji aku. Tapi kita tak dengar perkataan ni. Tapi tahu tak? Eh tahu. Allah bagi tahu. Baca alhamdulillah ya rabbil alamin. Hamidani 'abdi. Hamba aku puji aku. Ar-Rahmanir Rahim. Asna 'alayya 'abdi. Oh nampaknya hamba aku menyanjung tinggi aku. Eh? sebab itu kita bila baca hadis ni kan bila baca kan, saya pilih ulang kaji hadis ni. Betapa beruntungnya kalau kita dapat sembahyang tenang-tenang. Kan, pelahan-pelahan, satu ayat, satu ayat. Sebab kita nak berinteraksi dengan Allah ni. ya, eh? Berinteraksi dengan Allah. Memang kita tak dengar pun jawapannya itu. Kan? Tapi kan Allah nak Allah nak beritahu setiap satu ayat, satu ayat. Tapi kalau sembahyang dah itu, laju Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alamin, Ar-Rahman, rahim al Macam mana nak jawab Kan, nak dapat balasan doa daripada Allah ar rahman ar rahim Allah Jawab: Asna علي عبدي. Jika bertamaki hari apa Allah nyatakan: Majdani abdi. Hamba Aku mengagungkan Hamba Aku mengagungkan lagi. Lalu sambung lagi: Ya kanamud wa ya kanas Ya Allah nyatakan: hadza antara Aku dan abdi wa Aku abdi ma saala. Allah nyatakan yang ini antara Aku dengan hamba Aku dan bagi hamba ku dia akan dapat apa yang dia minta wali abdi ma sa'ala dia akan dapat apa yang dia minta kemudian yang terusnya ihdinas siratal mustaqim sabab siratal ladina an'amta alaihim wa ladhul maghdub alaihim al amin sama ujungnya hadza li abdi wa li abdi ma sa'ala ni untuk hamba ku dan dia akan dapat apa yang dia minta kita minta apa petunjuk kita minta apa Minta jalan yang lurus minta masukkan dalam golongan orang-orang beriman dia akan dapat apa yang dia minta sebab tu hujung Fatihah amin perkenankan wahai Allah dah mana kita minta gitu kan jadi jawapan dari Allah setiap satu ayat surah Al-Fatihah tu. tu kita kalau doa imam baca doa lah Allahumma inna nas'al fadhotaka wal jannah amin wa na'udzubika min syafatika wan nar amin, ya eh, sebab kita baca Fatihah pun gitu dibalas dijawab oleh Allah satu ayat Allah balas satu ayat satu ayat Allah balas satu ayat eh, jadi itu perbualan kita dengan Allah kemuliaan yang diberikan kepada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Musa tahu tak cerita pasal kita ni tahu Nabi Musa tahu cerita pasal kita nanti kita tengok apa bukti Nabi Musa tahu baik bila Nabi Musa dah berbual-bual dengan Allah di Jabal Tur, di Tur Sina tu tadi. Apa yang berlaku selepas itu, ada keinginan seterusnya. Dah berbual, dah berbual ni, berbual dengan Allah. Ada keinginan bagi Nabi Musa untuk apa? Ya macam nak jumpa lah. Kan dah berbual lama, dah berbual lama, nak jumpa Macam lah. kita jumpa kan, agaknya baru kenal sahabat kita mana, telefon, telefon. Eh, kita jumpa lah mana, kenal makan. Nak jumpa, kan selama ni kita berbual aja permintaan Nabi Musa ayat 143 Qala rabbi arini anzur ilaik ayat 143 selepas Nabi Musa dah berbual-bual dengan Allah Subhanahu wa taala apa ayat Nabi Musa ayat dan doanya Nabi Musa berkata wahai Tuhan perlihatkan kepadaku zatmu yang maha suci supaya aku dapat melihat Oh, ini permintaan khas. Nabi Musa nak minta Allah tunjukkan zat yang maha agung. Untuk aku melihatmu, Ya Allah. Nabi Musa minta melihat zat Allah yang maha agung, yang maha suci. Lalu Allah jawab, jawapan daripada Allah, Qala lantarani walakin unzur ilal jabali fa'in istakarra makanahu fasaufatarani. Allah nyatakan, Wahai Musa, Engkau sekali-kali takkan sanggup untuk melihat aku. Bukan tak boleh lagi. Kau takkan sanggup melihat aku, kata Allah, kat dunia ni. Uh, tapi, kata Allah, untuk itu, yang kau itu tak bagilah. Tapi, ada tapi dah. Pandanglah, tengoklah dekat gunung itu. Tak pernah tengok dekat gunung. Jadi, Allah tidak menghampakan permintaan Nabi Musa. Allah tak jawab, eh tak boleh, tak boleh tengok aku. Allah kata, wahai Musa, kau tak sanggup nak tengok aku kat dunia ni. Tapi, Aa, kamu tengok, kamu pandang dekat gunung. Tengok ke arah gunung kata. Maka kalau dia tetap berada di tempatnya, niscaya kau akan dapat melihat aku. tengok gunung. Macam mana? Kalau aku baru nak mula muncul, nak mula menzahirkan zat yang maha agung ini, gunung tu okey, maksudnya kau boleh tengok aku. Okay. Apa yang berlaku selepas itu? Setelah Tuhannya tajalla. Allah gunakan tajalla ni apa? menzahirkan kebesarannya ha, bukan mula muncul dalam bentuk jisim ha, ini satu perkara lain akidah kita akidah al-sunnah wal-jama' eh, satu akidah yang kita pegang baik-baik Tuhan tidak berjisim kata Imam Syafi'i Imam Syafi'i sebut siapa yang percaya Tuhan ni jisim eh, macam, macam kita lah katanya kita daripada tanah orang oh, ni daripada benda ni daripada besi daripada Tuhan ni berjisim macam makhluk maka hukumnya kafir kafir sebab bila jisim ni benda okay? takkan tuhan macam tu mustahil laisa kamitslihi syai'un tidak ada apa-apa persamaan Allah dengan makhluk tuhan tidak berjisim sebab tu kalau baca ayat tuhan berada di araj tuhan memandang tuhan apa kita yang bayangkan macam makhluk tu tak mungkin jadi Allah okay? ada zat yang maha agung okay? jadi Allah nyatakan Setelah Tuhan yang menzahirkan kebesaran pada gunungnya itu, maka jadilah gunung itu hancur lebur dan Nabi Musa pun jatuh pengsan. Ah, tak mampu. Nabi Musa ni teringin nak tengok ni atas dasar kerinduan. Dan kita dekat dunia memang takkan mungkin lah. Mustahil untuk melihat Allah dekat dunia. Habis nak tengok Allah kawan, dalam syurga kata Nabi SAW, Cerita nikmat syurga ni ada tiga peringkat. Kata Nabi gini, kalau masuk syurga, masuk syurga. Masuknya syurga, kamu akan dah lupa dah segala macam kemewahan apa dekat dunia. Tak ada nilai langsung dah. Sebab dah dapat nikmat dalam syurga. Okay. Dapat satu je nikmat syurga, hilang. Tak terfikir apa dah nikmat kat dunia ni. Okay. Dah terlalu tinggi dah. Mana ada nikmat dalam syurga bandingkan dunia ni. Baik, itu satu. Selepas dapat nikmat yang banyak itu, Allah tanya lagi, penghuni syurga, wahai hamba ku, nak tak aku bagi kepada kamu satu benda yang lebih hebat daripada nikmat ini. Ya Allah, ni pun dah banyak. Nikmat apa lagi, Ya Allah? Yang ini pun dah terlalu banyak. Allah nyatakan, wahai hamba ku, aku akan mengisytiharkan keredaanku kepadamu buat selama-lamanya. Allah umumkan itu. Wahai hamba ku, dia dah dapat nikmat semua ni. Semua dah dapat. Dia makan minum, segala macam kesenangan ni. Aku nak isytiharkan keredaanku kepadamu buat selama-lama. Ya Allah, tak tergambar nikmat penghuni syurga pada waktu itu bila mendengar Allah nak umumkan keredaan buat selama-lama. Yalah, dapat dia tu. Yang kedua, level, level kedua. Dah dapat nikmat, dah dapat redha Allah. Eh, dah, dah tak ingat apa dah dunia ni. Memang tak ada apa dah, tak ada nilai langsung. Tiba-tiba Allah tanya lagi. Nah, tak aku bagikan kepada kamu satu nikmat yang paling agung. Ya Allah, ada lagi ke? Nikmat apa lagi ya Allah paling agung? Allah nyatakan, aku akan tunjukkan zat kebesaran, zatku yang maha mulia kepada. Allah tunjukkan, maksudnya aku penghuni syurga dapat melihat zat Allah yang maha agung. Maka kata Nabi SAW, apabila Allah menzahirkan zat yang maha agung kepada penghuni-penghuni syurga, maka mereka terlupa semua nikmat yang sebelum itu mereka dapat dalam syurga. Ya, yeah? dapat nikmat syurga pun dah lupa dunia. Dapat melihat zat Allah yang maha agung, mereka terlupa segala nikmat yang lain. Ulama nyatakan dalam cerita ini sama-sama kita doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala, semoga kita dapat masuk syurga. Yang kedua Allah rezekikan kita dapat menyaksikan zat Allah yang maha agung dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Surah Al-Qiyamah Allah sebutkan apa? Uh, Allah sebut cerita pasal wajah orang tengok Allah ni. Wujuhu yawma idhin nadhirah ila rabbiha nazirah. Wajah-wajah penghuni syurga ni gembira, gemilang yang teramat sangat. Setelah mereka dapat melihat Allah Azza wa Jalla dalam syurga. Terang benderang cahaya mukanya tu. Seronoknya hamba ni tadi bila dapat melihat dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi cerita kawan, tak syurga. Sebab itu dalam surah Al-Kahfi kita baca pada penghujung tu Allah nyatakan apa? Uh, siapa yang ingin bertemu dengan Allah okay. uh, Nak berjumpa dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Maka taklah dia beramal soleh dan jangan mensyirikan Allah dengan sesiapa eh? Okay. uh, Famangka okay. nayarju uh, liqa'a rabbi Siapa-siapa yang mengharapkan sungguh-sungguh nak bertemu dengan Allah nanti Nak jumpa